Saya tahu awak tengah buat apa. Buat kuku kan? Wah, hebatnya awak ni. Macam mana awak tahu? Eh, mestilah. Ini Sam lah. Biar saya teka pula. Awak kat set penggambaran kan? Dan nak makan cupcake. Awak tengok momen saya kan? Kan kita pakai WeChat. Seronok sembang bersama. Jom WeChat. Hanya RM1 untuk pizza kedua apabila anda mengikuti WeChat Domino's Pizza.